September we met. I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Duduk, eh? Duduk, eh? Time ni kalau ada room, okay. Gelak je. That you pick up the phone. And I but my hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned. Now I'm up all night. I'm picturing you acting like a fool. I'm on the other side. You're like a full moon. And I'm up all night howling at you. Tables have turned. What? What? That's what? I used to be chill. Now I can't catch my breath. Okay, ni hari kita nak tengok kawan bayi aku ni. Dia nak nikah kejap lagi. Kita tengok member ngantuk, takut, nak berak semua lah. Kita tengok reaksi dia yang terus je. Okey, lagi berapa minit Rentong nak dirikan masjid. Now the tables have turned. Now I'm up all night. I'm picturing you acting like a fool. I'm on the other side. Kita ala ma'amallahu bi'insakin bima'ufin awtasun bi'insan Muhammad Faiz bin Ahmad Nizam. Aku nikahkan akan nikah dan aku kahwinkan nikah dengan Nufarhana binti Amin yang mewakil wali babunya ke atasku dengan mas kahwinnya RM100 tunai. Aku terima nikah Nufarhana binti Amin dengan mas kahwinnya RM100 tunai. Al-Fatihah. Al-Fatihah.